Semasa dia buat kerja, dia terlibat dalam satu kemalangan di mana cecair telah tumpah ke kening yang sebelah kiri. Akibat itu, rambut tidak tumbuh lagi. Jadi keyakinan diri sudah jatuh dan dia tidak tahu apa dia nak buat. Tapi pada hari ini, dia datang ke GLOJAS dan kami akan menyelesaikan masalah parut di kening sebelah kiri dengan teknik SMART FUE, dan matlamat ialah untuk membagi balik wajah dan kening yang sama seperti asal dulu.